السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا. ومن تبع مِئْسًا إلى يوم الدين عدد خلقه تعالى ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى. اللهم بك أصبحنا بك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العلم الحكيم. سبحانك لا لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العلم الحكيم سبحانك لا لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العلم الحكيم ربنا انفعنا ما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فكنا وفك أهلنا وأحبابنا وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك أرحم الراحمين نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu la hayya akum la karimin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi alamin alamin di pagi yang mulia ini kita bersyukur kepada Allah kita masih sehat ya masih diringankan langkah untuk datang ke rumahnya masih diberi peruntukan untuk duduk sejenak di rumah Allah Masjid As-Salihin ini salah satu tanda orang itu diberi taufik insyaAllah ya. Mudah-mudahan taufik Allah ini berkekalan. Kita masih bicara tentang taufik dan khizlan. Ini siri ketiga ini. Bahan ini diambil daripada kitab turas. Tajuknya kitab hikam Ibn Atta'illah asukan dari yang dibincangkan di kelas ataupun di program uh, talaki kitab turas di kupu SB untuk orang awam. Nanti orang awam Brunei akan ditanya di akhirat. Dengar tak kitab talak kita? Ada program dibuat di Kupu SB. Akan ditanya tu orang Brunei. Ada dengar tak? Kalau tak dengar dia bermasalah. Kalau dia dengar dia tidak berinteraksi dengan baik. Bermasalah juga. Karena perintah belajar ini wajib. Perintah belajar ini wajib. Boleh kita lihat kepada ayat yang mula-mula turun ya surah Al-Alaq. Kita semak sekejap wajibnya belajar. Belajar tu minal mahdi ila lahdi dari buayan sampai ke liang lahat sepanjang hayat. Alaman 597 surah Al-Alaq. Alaman 9, 597 surah Al-Alaq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم اقرا باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم Kallaa innal insana layatgha araaahu istaghnaa inna ila rabbikar rujaa sadaqallahul azim kita lihat sampai ayat 8 saja ya kalau sempat nanti kita akan habiskan ada masa insyaallah iqra kalau makna literalnya kita selalu dengar bacalah tapi makna yang tersiratnya belajarlah karena baca itu untuk belajar bukan baca saja ya ada seorang syekh murabbi saya dengar dia bertazkirah utlubul ilm katanya arti ikhra itu utlubul ilm kimbalah ilmu itu artinya bukan hanya baca kalau baca dia tak faham baca fatihah seribu kali satu hari tapi dia tak faham tapi kalau dia baca basmalah, menyingkap maknanya, itu lebih bermakna lagi ya. Basmalah Bismillahirrahmanirrahim. Ramai orang kata yang tak tahu lagi maknanya. Mana Ar-Rahman, mana Ar-Rahim, mana Allah lafzul jalalah. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah Maha Rahman Maha Rahim. Ramai lagi yang tak tahu basmalah saja tak tahu ya. Lafzul jalalah tak tahu. Ar-Rahman Ar-Rahim kabur tak jelas maknanya karena belajar kalau dia belajar basmalah dia mendalaminya sampai matang lah ya seboleh-bolehnya selamat hidupnya itu insyaallah karena dengan rahman rahim kita dipanggil ke rumah Allah lima kali sehari semalam bila orang itu faham basmalah bismillahirrahmanirrahim dia dengar panggilan Allah dia sahut panggilan Allah baiklah ikra bismi rabbikal ladzi khalaq galila ilmu kata ulama tuh utlubul ilm belajarlah belajar bismi atas nama rab belajar atas nama rab atas nama Allah artinya apa belajar ikut arahan Allah macam contohnya uh, apa contohnya Se seorang dekan fakulti, dekan fakulti menghadiri majelis atas nama rektor nah, itu maksudnya seorang dekan fakulti ataupun ketua jabatan menghadiri majelis atas nama orang yang lebih tinggi darinya seorang guru kanan menghadiri majlis atas nama guru besar ataupun pengetua. Nah, ini maksudnya ini. Iqra bismi ladzi khala timbalah ilmu atas nama Allah. Allah allazi khala Allah yang menciptakan segala yang ada ini, yang menciptakan Anda, yang mencipt yang menciptakan alam, bukan mencipta lagi mengatur. Allah jadikan langit dan bumi, diaturnya siang dan malam diatur diaturnya petang dan pagi, panas dan hujan, diaturnya musim, diaturnya angin, diaturnya hujan. Khalak Allah mencipta, Allah juga mengatur. Bukan cipta saja ya, mencipta, menjadikan dan menjaga. Menjaga menjaga kemaslahatan. Subhanallah. Khasnya manusia khalaqal insana min alaq dijadikan manusia daripada alaq nah, daripada darah segumpal sebelum darah itu air ada nah, sebut dalam ayat lainnya surah lain kita ingatlah asal kejadian kita macam mana kita dicipta kita dicipta ada matlamat kita hidup di dunia ini ada tujuan bukan tujuannya makan minum saja bukan ada tujuannya kita kena belajar ya iqra ah ni suruh lagi ya perintah kedua iqra belajarlah kalau orang itu belajar atas nama Allah tadi bukal akram Allah itu maha pemurah dia akan melimpahkan ilmu kalau orang itu belajar ikut arahan Allah jangan belajar ikut suka-suka ada mood duduk ada tak ada mood tak ada tak boleh iqra ini perintah yang kedua dalam satu baris ya dalam satu baris dua perintah dua perintah belum lagi sebelum sebelum turunnya ayat ni jibril memerintah rasulullah iqra katanya ma'na Ma biqra iqra ma'na Ma biqra sebelum sebelum yang tersurat di sini ada lagi yang tersirat perintah itu. Sebelum yang tertera di sini, ada lagi yang tidak tertera yang ada dalam hadis, Jibril menyuruh Nabi iqra, iqra. Ah, subhanallah, subhanallah. Iqra yang kedua, iqra warabukal akram, timbalah ilmu Allah itu maha luas kasih sayangnya. Maha luas limpah kurnianya, akram jangan malas. Kalau orang tu belajar ikut arahan Allah, subhanallah dalam masa yang singkat ya dia boleh mendapat ilmu yang banyak. Karena Allah itu akram, maha pemurah, maha mulia. Allah yang bil kalam, ia mengajar manusia dengan kalam zaman dulu ya. Nah, sekarang pun pakai kalam juga masih lagi. Allah insan malam yaklam Allah itu akan mengajar manusia Ilmu yang belum dia tahu kalau mereka tuh belajar. Dia belajar sedikit, dia belajar satu dia akan dapat sepuluh. Belajar satu dia akan dapat seratus. Belajar satu dia akan dapat seribu. Begitulah kalau ikut aturan belajar yang diterangkan dalam Islam ya. Tapi kalau dia tak ikut aturan belajar seratus sepuluh 10, tak ingat. Belajar seratus kadang-kadang lupa semuanya. Ah. Di mana silapnya? Padahal warabukal akram tadi ya. Nah, itu kena dilihatlah masalah masing-masing. Kenapa ilmu tak lekat? Nah, itu ada kaedah lain tuh ya. Kala kamu jangan main-main, innal insana Manusia itu melampau. Majority manusia melampau disuruh belajar tak mau. Disuruh timba ilmu tak mau. Kenapa? ar hostarna Dia lihat dirinya tak perlu. Tak perlu duduk di majid. Tak perlu duduk di tazkirah. Dia tak ada keperluan di situ. Dia tak perlu. Di situlah silap manusia ya. Silip, manusia yang cuai tak mau belajar, tak mau belajar Quran, tak mau belajar tadabur, tak mau talaki, tak mau, tak mau, tak mau, tak mau. Kenapa? Dilihat dirinya tidak perlu. Kalau perlu dia ketamu pukul 3 pagi, 3 setengah pagi, dikejarnya ke sana, dia ada keperluan di sana. Pukul 3 sudah riuh di, di tamu. Kenapa? Ada keperluannya di sana. ke masjid tidak riuh. Kenapa? Tidak ada keperluannya. ar istakna uh, istagna. merasa tidak perlu. No need. Tidak perlu. Kalau dia perlu. Oh. Datang dia. Zaman dulu. Sahabat Nabi melihat perlu ke masjid. Masjid penuh. Masjid penuh. Ada dulu di Jawa ya. Jawa Barat. Apa pernah kesana. Masjid mereka tak muat jemaah. Masjidnya penuh melimpah-limpah. Jemaah lelaki, jemaah perempuan, anak-anak, remaja semua ke masjid. Dan mereka ke masjid tidak bawa handphone. Tengok tidak ada bawa handphone. Tanya jemaah, kenapa mereka tak bawa handphone? Mereka bawa, bawa Allah di hatinya katanya. Ah, Subhanallah. Tidak muat mereka sembahyang di masjid. Kita bertazkirah, wah pikirannya hidup jemaah itu hidup pikirannya pergilah ya pergi ke komuniti yang maju tengok macam mana muslimin muslimat kadang-kadang ada kalanya lebih banyak banyak muslimat daripada muslimin kadang sama-sama datang subhanallah subhanallah di bandar baru bangi selangor ya bandar baru tu di diberi julukan bandar ilmu Subhanallah. Terakhir uh, ambas salat di sana seminggu subuh tu ada lima saf, tiga saf lelaki, dua saf bini-bini. Hmm, tiga saf. balingkan kalau ada tiga saf ya. Wah hidup. Kenapa mereka merasa dirinya perlu? Kenapa tak datang? Arrahustagna. Ini silapnya ni, ini penyakit ni. Ar-ra'ahu stagna Dia lihat tak perlu Rasulullah cakap Bila orang itu melihat perlu Dia akan datang ke masjid Walaupun merangkak merunggau katanya Bila orang itu melihatnya perlu Dia akan datang ke masjid Walaupun merangkak Tidak mampu berjalan Merangkak pun datang Subhanallah Ada seorang makcik dulu ya umurnya 80 tahun lebih dia tak mampu berjalan ke masjid dia bertungkat berjalan 10 langkah berhenti berjalan 10 langkah berhenti subhanallah berjalan kaki ya 10 langkah berhenti dia sudah uzur mulianya makcik ini akhirnya Allah cabut nyawanya di masjid lepas maghrib orang tak tahu dia meninggal ah, subhanallah kita ada cakap ya ada sahabat baik Amba tu dia uh, memang rajin ke masjid dari dulu ya 15 tahun kerja di Brunei bila balik ke negerinya hari dia meninggal tu dia meninggal di masjid lepas sembahyang subuh badannya sihat subhanallah ada juga kawan baik orang Brunei ni ya orang kita ni dia meninggal dunia di hari dia meninggal tu dia sihat walafiat. afiat dia pergi sembahyang ke masjid sembahyang subuh sebelum dia sembahyang tengah hari sembahyang zuhur ke masjid dia tidur khailul lah sekejap mungkin 15 minit 20 minit di situlah rohnya dia ambil Allah urus kehidupannya dengan baik meninggal dalam tidur ibadat Allah urus dia kenapa Allah urus dia dia merasa perlu kepada Allah istaq Ar-ra'ahu stagna ini dia nak, tak perlu. Kalau tak perlu macam mana? terpulalah macam mana dia nak meninggal nanti. Ah. Tengok ya. Mahal ni perkataan ni. Kalla innal insana layatgha. Kamu jangan begitulah. Manusia itu banyak jadi pelampau. Allah panggil tak dengar. Allah panggil tak tak sahut. Allah panggil tak penuhi. Kenapa? arrahostagna merasa diri tak perlu coba pemimpin yang panggil kasih kad ada majlis resmi ada kad ada punch kad ah, Subhanallah. Ini Rabbus Samawati wal Ard, Tuhan yang mencipta yang mentadbir langit dan bumi memanggil tak dengar. Kenapa? Ar-ra'ahus tagna. Dia tak perlu. Dia tak perlu. Tapi akhirnya macam mana? Tengok ayat 8. Inna ila rabbika ruj'a. Kamu akan kembali kepada Allah. Tak perlu, tak perlulah. Nanti saat kembali kepada Allah baru perlu Allah nanti. Dah mati baru buat majlis tahlil. Majlis Yasin Ada yang tujuh hari berturut-turut Ada yang lebih Khatam Quran Masa hidup ada bukan buat tahlil di rumahnya untuk orang hidup Tahlil untuk orang mati Buatlah tahlil untuk orang hidup Yasin untuk orang hidup Khatam Quran untuk orang hidup Untuk menghidupkan hati yang hidup Seakan-akan majlis itu untuk orang mati Mati baru, baru perlu Subhanallah perlu dibetulkan ya Quran, zikir, yasin, khatam Quran perlu dua-dua yang lebih perlu orang yang hidup bila dia hidup dia buat majlis di rumahnya zikir halakah dengan keluarga dihidupkannya halakah di rumahnya bila dia mati bila harkah itu berterusan pahalanya otomatik mengalir sama dia subhanallah تسألني بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى Ar raahu astaghna inna ila rabbika ruju'a Itu saja dulu ya. Apa maksudnya tadi? Ayat pertama memerintah kita belajar atas nama Rabb, atas nama Allah. Kita bekerja bagi pihak Allah. Jangan main-main. Orang tuh bekerja bagi, bagi bagi pihak pengulu, bagi pihak uh, contohnya apa? pegawai daerah bagi pihak SUT bagi pihak menteri mana boleh main-main dia kerja bagi pihak menteri ini bagi pihak Allah iqra bismi rabbikal ladzi belajarlah atas nama Allah yang Khalaq... maha pencipta dan pentadbir jadi tak boleh main-main ya inilah kata uh, syekh itu memang menarik sekali dia punya ceramah Iqra' itu artinya utlubul ilim galilah ilmu. Bismillah, rabbik atas nama Allah. Jangan atas nama diri. Diri yang tak tahu ilmu, tak tahu nilai ilmu. Dia belajar sekejap ada, sekejap ada, sekejap ada. Itu maka dibuat di Kupu SB program untuk orang awam terbuka untuk orang awam banyak pilihan di sana. Ramai ustaznya, ramai doktor-dokternya, pensyarahnya, lelaki perempuan ada. Cobalah jenguk ke sana, lihatlah ke sana apa yang sesuai untuk diri kita ini. Antara lain itulah kemarin kitab hikam yang kita bicara tentang taufik dan khizlan. Orang tuh kalau dia tahu taufik dan ingin taufik penuh masjid ni. Karena orang yang tidak ke masjid itu itu yang ditimpa musibah khizlan. Yang tak baca Quran orang yang ditimpa musibah khizlan dia dia tak pegang Quran dia pegang benda lain itu orang yang ditimpa musibah khizlan khizlan tak pernah dengar pun kenapa tak belajar tak belajar tu lain cerita lah ya sekarang kita dah sampaikan nanti kita akan sorak lagi besok lusa insyaallah tentang khizlan sehingga kita faham insyaallah ya apa itu taufik atau apa itu khizlan taufik orang tu murah mudah dan senang berbuat taat ceria berbuat taat indah manis berbuat taat khizlan orang tu suka buat dosa suka buat maksiat suka chatting-chatting suka berinteraksi dengan maksiat maksiat media kemaksiatan dah pergi sembahyang ke masjid keluar masjid tengok lagi buat lagi kopi lagi paste lagi baca lagi forward lagi khizlan ditimpa khizlan makhzul membuatkan ibadat tadi hancur semuanya ahli hikmah mengatakan mata tamamul bunyanu allazi banaitahu in kunta wa anta tahdumu katanya kata halikmah bila nak sempurna bangunan yang anda bina itu anda bangun anda runtuh pergi masjid membangun keluar masjid meruntuh bila nak siap takkan siap orang itu akan meninggal dalam keadaan bangunan ibadahnya terbengkalai la ilaha illallah kenapa karena khizlan tadi Mata tamamul bunyanul ladzi banaitahu in kunta tabni wa anta tahdumu bila sih nak siap bangunan yang kamu bina itu kamu bina kamu runtuh kamu bina kamu runtuh takkan siap Kenapa pasal khizlan tadi nah, dia memegang benia media yang meruntuh ibadahnya meruntuh akidahnya meruntuh akhlaknya dan kadang-kadang sharing dengan orang lain lagi mudah-mudahan Allah menjaga kita ya Amin dengan amin ya alamin. Allah maghfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allah maghfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. اللهم <سؤال> اغفر لنا وارحمنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير ربنا ظلمنا أنفسنا ربنا ظلمنا أنفسنا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم اغفر لنا ذنبنا كله اللهم اغفر لنا ذنبنا كله، اللهم اغفر لنا ذنبنا كله، دقه وجله وأوله وآخره وعلى نياته وسره، اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين، اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين، اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين، واحفظنا من كل سوء، واحفظنا من كل مكروه، اللهم كنا، اللهم كنا، اللهم كنا شر ما قضيت. اللهم كنا شر ما قضيت واحفظنا بما حفظت به عبادك الصالحين اللهم احفظنا بما حفظت عبادك الصالحين اللهم بما حفظت به أولياءك المتقين المقربين فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم اكتب لنا كل الخير biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir innaka ni'mal maula wa ni'man nasir ufrana karbana wa ilikal masir subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin amin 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 taqabbalallahu minna minkum